Okey ya, kita boleh mulakan. Surah Yasin ayat yang ke-71. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam, dan adakah tidak? Yarau, mereka melihat. Anna, bahawasanya kami. Khalaqna, telah kami ciptakan. Lahum, bagi mereka. Mimma, daripada apa yang. Amilat, telah mengerjakan ia. Aidina, oleh tangan kami. Oleh tangan kami. An'aman, binatang ternakan. Fahum, maka mereka. Laha, baginya. Malikun, orang-orang yang memiliki. Orang-orang yang memiliki. Ayat yang ke-72. Wazallalna, dan telah kami tundukkan. Dan telah kami tundukkan. Lahum, bagi mereka. Faminha, maka daripadanya. Rakubuhum, jadi tunggangan mereka. Wa minha, dan daripadanya. Ya'kulun, mereka makan. Ayat 73. Walahum, dan bagi mereka. Fiha, padanya. Manafi'u, beberapa munafaat. Wa masyarib, dan tempat-tempat minum. Afala, maka apakah tidak. Yashkurun, mereka bersyukur. Baik, ulang. Awalam.
Awalam yaro, dan adakah tidak mereka lihat, anna khalaqna, bahwasanya kami ciptakan lahum bagi mereka, mimma amilat aidina, daripada apa yang telah mengerjakan ia oleh tangan kami. Ya, tangan kami di sini Allah ya. Jadi ya, perkataan ya telah mengerjakan ia ya oleh tangan kami. Boleh dalam bracket juga ya, kekuasaan pun boleh ya. Kekuasaan kami. Dalam kita memahami bahasa Al-Quran, makna-makna Al-Quran, ya, terkadang kalau kita tak tahu dia punya jalan kepahaman, kita juga boleh keliru ya. Contohnya, Allah mengatakan bahasa di sini telah mengerjakan oleh tangan kami. Digunakan perkataan betul-betul ID, iaitu dengan perkataan ya, tangan, bukan kudrati. Kudrati kekuasaan ya. Kudratina ya, kekuasaan kami contohnya. Tapi Tuhan gunakan bahasa ID, nah, mana tangan kami. Jadi dalam memahami ya ayat-ayat ya yang disebut dalam Quran sebagai ayat mutasyabihat. Ayat mutasyabihat ni ayat yang ya samar. Ya, dalam memahami ayat ini kita pulangkan pada Allah. Contohnya bahasa dia yang layak bagi Allah. Banyak kalau nak dikumpulkan perkataan yang kadang orang tak faham. Contohnya misal kata Allah katakan bahasa ya wajah, kadang membahasakan tangan, kadang membahasakan bersemayam. Ya, contoh bersemayam atas aras. Allah bersemayam atas aras. Jadi kalau kita ya faham macam mana ya ulama-ulama dulu berpegang, selamat kita. Ya, contohnya mereka berpegang yang layak bagi Allah, kita tak tahu. Tapi Allah membahasakan macam tu. Ya, Allah gulung ya langit dengan tangan kanannya. Ya, menyebut terang-terang dengan tangan kanannya. Jadi bagi kita menterjemah ya kalimah-kalimah itu ya yang layak bagi Allah, jangan misal-misalkan, dirupa-rupakan. Ini kadang golongan yang ya nak menyusahkan orang. Ya, dia ya kalau orang ya katakan bahasa dalam Al-Quran memang menyebut macam tu, oh dia tuduh, oh itu Wahabi katanya. Ya, Wahabi mengatakan Allah ada tangan, Allah ada muka. Ya, Allah bersemayam. Memang terang-terang dalam Quran ia menyebut macam tu. Ya, bukan maknanya bila menyebut macam tu ya, yang kita ni merupakan Allah. Salah. Ya, sebutan tu memang betul, kalimah Arabnya betul macam tu. Ya, tak dapat dinafikan, hanya bahasa mentafsirkan tu yang layak bagi Allah. Jangan disama-samakan. Kalau disama-samakan itulah ya, yang menjadikan ya syirik. Kita buat tidak. Samakan dengan manusia. Allah membahasakan tangan yang layak bagi Allah. Macam tu. Kalau dia membahasakan muka, wajah, ya, wajah yang layak bagi Allah. Begitu juga perkataan bersemayam, Allah bersemayam atas aras. Kita pulangkan yang layak bagi Allah, jangan sama-samakan. Macam tu, ya. Jadi kadang orang tak faham, oh itu Wahabi itu menyamakan Allah, ya. Kononnya Allah bersemayam atas aras, Allah ada tangan, ya. Allah ada wajah. Ini melampau, perkataan yang melampau, tuduhan yang melampau, bahasa-bahasa macam tu, ya. Jadi ya, kita mesti berpegang macam tu. Maknanya balikkan kepada yang layak bagi Allah.
Jangan disama-samakan. Selamat kita. Ya, macam mana ya ulama-ulama mazhab pun berpegang macam tu. Ya, selamat kita. Kadang menukarkan kepada bahasa lain pun, ya, itu dah dikatakan kita menukarkan makna. Itu pun kadang jadi satu kesalahan. Ya. Misal kata, ya, tangan disebut kekuasaan ditukar. Istaula. Ya, kalau mengenai wajah dikatakan keredoan, ditukar-tukar. Itu pun ulama-ulama mazhab tidak membenarkan menukar-nukar makna yang asal. Ya. Kalau makna bersemayam dikatakan memerintah, itu semuanya menukar namanya. Ya, ulama-ulama mazhab pun tidak setuju dengan ya, kalimah-kalimah yang asal itu diubah. Sebab Allah menentukan macam tu, membahasakan macam tu, jadi ya, kita pulangkanlah yang layak bagi Allah. Itu betul ya. Jangan kita salah. Maknanya, tidakkah mereka ni orang-orang kafir melihat Allah telah ciptakan ya dengan Allah ciptakan dengan kerja tangan Allah sendiri, macam tu. Dengan kerja tangan Allah sendiri, iaitu binatang ternakan. Ya. Yang layak bagi Allah kita tak tahu. Tidak ada sekutu bagi Allah. Ya, itu yang layak bagi Allah. Macam mana dikatakan dia mengerjakan ya dengan tangan sendiri, ya. Itu adalah ya hak Allah. Iaitu apa? Binatang ternakan. Binatang ternakan yang dimiliki itu siapa yang menciptakan? Bahasa dia macam tu. Fahum laha malikun. Maka mereka baginya orang-orang yang memiliki. Tahu-tahu penternak-penternak ni, ya, dia memiliki, oh ini kambing aku, oh ini unta aku, ini kerbau aku. Ya. Siapa yang menciptakan? Soalannya. Bukankah itu ya di antara kekuasaan Allah Ta'ala menciptakan binatang ternakan? Wazalalnaha, dan telah kami tundukkan akannya lahum bagi mereka. Binatang ternak ni, ya, sebenarnya Allah sudah tundukkan kepada manusia. Ya, bayangkan, kalau kambing tu liar semuanya, lembu liar semuanya, ayam liar semuanya, apa jadi pada kita? Susah tak kita memiliki? Susah. Tapi ayam tu, dia boleh balik ke reban dia. Dilepaskan ke mana-mana pun, hari siangnya entah ke mana, dia malam balik ke reban dia. Dia tahu rumahnya. Ya, dibawakan reban, masuk dalam reban. Ya. Begitu juga kambing. Ya, habis merayau mana-mana. Tapi sampai apa dia balik? Ya. Padahal binatang itu manusia sembelih. Ya. Tapi tetap juga dia tak lari daripada manusia. Ya. Manusia sembelih dia. Tapi ya, binatang itu tidak lari daripada manusia. Itu yang dikatakan Allah tundukkan. Tundukkan binatang ternakan itu untuk manusia. Bukan itu saja. Faminha rakubuhum, dan daripadanya jadi kenderaan mereka. Di antara binatang-binatang itu jadi kenderaan. Paling slow tu kereta lembu lah. Ya, nak laju. Ya, kuda. Ya, kuda tu nak laju. Ya. Tengok Allah ciptakan kuda. Ya, pantas berlari. Padahal nak kira bentuk macam lembu. Ya, tak ubah macam lembu juga. Tapi dia pantas. Ya, berlari. Ya, itulah. Ya, siapa yang ya menundukkan ya binatang-binatang itu yang mereka jadikan ya kenderaan, ya, tentulah ya Allah Ta'ala. Ya. Sebab itu sekarang ni jentera-jentera pun ya disebut dia kuasa kuda. Ya, tak ada kudanya, padahal mesinnya. Ya. Kenderaan-kenderaan kita pun ya berapa kuasa kuda. Kuasa kuda tu, ya. Tak, bukan disebut juga lagi kuasa kuda, ya.
Wa minha ya'kulun, dan daripadanya mereka makan. Di antara binatang ternak pun selain daripada buat kenderaan, ada yang jadikan sebagai makanan. Yang lembu, yang kerbau, yang ayam, kambing, semua jadikan sebagai makanan. Allah ciptakan binatang-binatang ternak ni. Walaupun manusia hari-hari sembelih dia, tapi ada tak habis-habis. Tak putus-putus, sentiasa ada. Hari-hari dekat pasar ni ada daging lembu, daging kambing, daging ayam. Ha? Harga je naik, tapi tengok, tapi ada ya. Ayam je dah malas bertelur pula. Tak ada telur pula kat kedai. Dah besar. Dah pencin walahum fiha, dan bagi mereka pihak padanya, pada binatang ternakan tu nya tu manafi, beberapa manfaat. Tengok daripada binatang ternak ni banyak manfaatnya buat manusia. Contohnya bulunya, boleh dibuat baju, kulitnya boleh jadikan sebagai perabot, dan berbagai-bagai lagi manfaat untuk manusia. Lemaknya kalau dulu dijadikan sebagai pelita, penampal sampan-sampan, lemak dia banyak guna dia. Wa masyarib, dan juga tempat-tempat minum. Maksudnya binatang ternakan ini juga jadi kepentingan minuman untuk manusia, iaitu manusia dapat daripada susu binatang-binatang ternakan itu. Sampai sekarang manusia memerlukan daripada susu binatang ini, baik daripada lembu, daripada unta, kambing, semua memberi manfaat. Susunya bermanfaat untuk manusia. Afala yashkurun, maka apakah tidak mereka bersyukur? Jadi soalan-soalan ini supaya mereka yang mengkufuri nikmat ini sedarlah. Siapa yang mengatur demikian rupa begitu indah. Ada binatang liar, ada binatang jinak. Allah yang menundukkan kepada binatang jinak ini, binatang ternakan ini. Baik, sama lagi, wattakhazu, dan telah menjadikan mereka. Dan telah menjadikan mereka min dunillah, min daripada, dunillah selain Allah, alihatan sebagai Tuhan-Tuhan. La'allahum, mudah-mudahan mereka, yunsorun, mereka ditolong. Mudah-mudahan mereka ditolong. Sambung lagi ayat 75. La yastati'una, tidak mereka berupaya, nasrohum, menolong mereka, wahum, walhal mereka, lahum, bagi mereka, jundun, ada tentera, boleh, ada tentera, muhdharun, yang dihadirkan, orang-orang yang dihadirkan. Fala yahzunka, maka jangan
ia mendukacitakan akan engkau. Maka jangan ia mendukacitakan akan engkau. Qauluhum, oleh perkataan mereka. Inna, sesungguhnya kami. Na'lamu, kami mengetahui. Ma, akan apa yang. Yusirruna, mereka rahsiakan. Wama, dan apa yang. Yu'linun, mereka terangkan. Okey, ulang. Wattakhadhu tadi. Ya. Wattakhadhu min dunillahi alihatan, dan telah menjadikan mereka daripada selain Allah sebagai Tuhan-Tuhan. Maknanya mereka dah mengetahui Tuhan yang telah memberikan nikmat buat mereka, termasuklah binatang ternak yang mereka miliki, yang banyak memberi manfaat kehidupan buat mereka. Ya, mereka sembah juga berhala-berhala, dijadikan Tuhan-Tuhan selain Allah Ta'ala. Kononnya, la'allahum yunsarun, mudah-mudahan mereka ditolong. Kononnya, ya nanti mereka akan dapat pertolongan, ya, daripada Tuhan-Tuhan berhala itu. Ya. La yastati'una nasrahum, tidak mereka berupaya menolong mereka. Maksudnya, berhala-berhala itu sendiri, ia tak dapat nak tolong mereka besok. Wahum, walhal mereka, lahum, bagi mereka, jundun, ada tentera-tentera, muhdharun, orang-orang yang dihadirkan. Ini ikut tafsir. Ya, mereka ini ialah ya berhala-berhala, ya, yang jadi tentera-tentera buat mereka, ya, kononnya. Tapi ya, semuanya akan dihadirkan dalam neraka. Orang yang menyembah berhala ni akan dihadirkan di neraka, ya, dan juga berhala-berhala itu mereka dapati dalam neraka. Ya, kenapa? Ya, itulah tafsiran, ya, dalam Quran. Ya, Allah katakan, ya, waquduhan nas wal hijarah, bahan bakarannya, bahan bakaran neraka itu annas, manusia, wal hijarah, dan batu. Tafsiran batu tu ialah batu-batu berhala. Jadi batu-batu berhala ni Allah masukkan dalam neraka bertujuan, ya, untuk menghinakan penyembah-penyembah berhala. Ya, betapa hinanya, ya, mereka bersama dengan berhala-berhala itu menjadi bahan api neraka. Itulah, ya, kesimpulan buat mereka di akhirat besok. Mereka dan berhala-berhala mereka, ya, masuk dalam neraka atau dihadirkan di neraka nanti. Itulah yang dimasukkan tentera-tentera. Kononnya, ya, boleh menolong mereka, tapi hakikatnya, ya, keduanya semua dibenamkan dalam neraka. Itulah al-kisahnya, ya, tentang orang-orang yang mempersekutukan Allah. Fala yahzunka,
maka jangan ia menduka citakan akan engkau. Qauluhum oleh perkataan mereka. Ya, orang-orang kafir Mekah ni, ucapan yang paling menyakitkan hati Nabi. Ya, dia kata lasta mursalan. Wahai Muhammad, engkau bukan rasul. Itu yang dikatakan dalam surah Ra'ad. Surah Ra'ad ayat 43. Ya, dikatakan lasta mursalan. Kata-kata mereka ni menyakitkan hati Nabi. Dia kata Muhammad, kami tak percaya. Engkau ni rasul. Engkau bukan rasul. Itulah yang menduka citakan Nabi SAW. Allah katakan, wahai Muhammad, fala yahzunka qauluhum. Maka jangan ia menduka citakan akan kau oleh perkataan mereka. Inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Sesungguhnya kami, kata Allah, kami mengetahui akan apa yang mereka rahsiakan dan apa yang mereka terangkan. Baik yang zahir atau yang batin. Yang nampak ataupun yang tersembunyi. Itu pada ilmu Allah Ta'ala. Ya? Sambung lagi, awalam. Dan adakah tidak? Yara, ia lihat. Al-insanu oleh manusia. Anna bahawasanya kami. Khalaqnahu. Telah kami ciptakan akannya. Telah kami ciptakan akannya min nutfah. Daripada nutfah. Daripada nutfah. Faiza, maka tiba-tiba wa dia khosimun jadi pembantah. Mubin yang terang. Wa daraba, dan telah mencontohkan ia. Lana bagi kami masalan, satu perumpamaan. Wa nasiya, dan telah lupa ia. Khalqahu, akan ciptaannya. Qala, telah berkata ia. Man, siapakah? Yuhyi, ia menghidupkan. Al-izam, akan tulang. Wahya, walhal ia. Romim, yang hancur. Baik, ulang. Baik, saya mak semula. Awalam yaral insanu, dan adakah tidak mereka ia lihat oleh manusia, anna khalaqnahu min nutfah, bahawasanya kami telah kami ciptakan akannya daripada nutfah. Nutfah ni mana air mani, air yang lemah. Adakah manusia lupa bahawa Allah telah ciptakan daripada nutfah? Faiza huwa khosimu mubin, maka tiba-tiba ia jadi pembantah yang terang. Daripada air yang lemah
ia jadilah seorang manusia. Bila dah kuat, gagah, ya, lalu dia jadi pembantah yang terang kepada Allah Ta'ala. Ya. Dia menafikan hari kebangkitan. Dia lupa ciptaannya. Ya, Allah ciptakan ya daripada ya air yang lemah. Ya. Dia lupa. Ya. Wa daraba lana, dan telah mencontohkan ia lana bagi kami masalan satu perumpamaan. Wa nasiya khalqah, dan telah lupa ia akan ciptaannya. Ya. Diterangkan ya bahawa dia telah ya mencontohkan ya satu perumpamaan ya buat Allah Ta'ala, ditunjukkan kepada Nabi. Ya, dia kata apa? Qala, telah berkata ia, Mahyu yil inzama wahya ramim. Siapakah ia menghidupkan akan tulang, walahal ia yang hancur. Ya. Dia datang kepada Nabi, dibawa tulang yang orang yang sudah mati yang lama, dibawa tulang yang hampir reput, ditunjukkanlah kepada Nabi. Wahai Muhammad, ya, adakah bila kami dah hancur macam ni, ya, dah jadi tulang yang hancur macam ni, kami dibangkitkan balik? Wah, bukan main sombong ya perkataannya. Kita dihidupkan balik? Sudahlah Muhammad, ya, janganlah engkau bohong terhadap kami. Ya, jadi tidak percaya ya adanya hari kebangkitan itu. Ya. Siapa manusia ni yang keras kepada Nabi? Namanya Al-Asi bin Wa'il. Ya, Al-Asi bin Wa'il. Ya, inilah manusia yang bawa tulang, tunjuk kat Nabi. Ya, tulang yang dekat hancur, tunjuk kat Nabi. Ya. Tak percaya adanya hari kebangkitan. Bagi mereka, faham mereka, dah hancur macam tu, habis jadi tanah. Itulah maksudnya. Ya. Sambung. Kul, katakanlah oleh engkau. Katakanlah oleh engkau. Yuhyiha, ia menghidupkan akannya. Allazi, oleh Tuhan yang. Ansha'aha, telah menjadikan ia akannya. Telah menjadikan ia akannya. Awwala marrah, pertama kali. Wahwa, walhal ia, bikulli, dengan tiap-tiap, khalqin, ciptaan, alim, amat mengetahui. Allazi, yang, ja'ala, telah menjadikan ia, lakum, bagi kamu, minas syajari, daripada pohon, al-ahdar, yang hijau, naron, akan api, faiza, maka tiba-tiba,
antum kamu, minhu daripadanya, tuqidun kamu nyalakan. Baik, ulang semula. Kul. Ya. Baik, saya mak semula. Orang yang membantah tentang hari kebangkitan, yaitu Al-Asi bin Wa'il, ditunjukkan tulang kepada Nabi. Ya. Kononnya tulang dah hancur macam ni, adakah kita akan dibangkitkan semula? Ya. Apa jawapannya? Kul. Katakan oleh engkau ya Muhammad, yuhyi allazi ansha'aha awwala marrah. Ia menghidupkan akannya oleh Tuhan yang telah menjadikan ia akannya pertama kali. Jadi siapa yang menciptakan kamu pertama kali? Siapa yang menciptakan? Ya, sudah tentu Allah. Dialah yang menghidupkan kembali kamu kalau nak tahu. Wa huwa bikulli khalqin alim. Dan dia dengan tiap-tiap ciptaan amat mengetahui. Tidak ada yang tidak diketahui oleh Allah. Allazi ja'ala lakum minas syajaril akhdari naro. Yang telah menjadikan ia bagi kamu daripada pohon yang hijau akan api. Faiza antum minhu tuqidun. Maka tiba-tiba kamu daripadanya kamu nyalakan. Ya, bahan api. Mula-mula manusia nak memasak, nak membakar sebagainya, memerlukan bahan api. Jadi salah satu bahan api bukankah daripada pohon yang hijau. Kemudian pohon atau ranting-ranting ini mati, kering, ya, kamu pun gunakan ya untuk membakar sesuatu, untuk memasak dan sebagainya. Ya, sebelum adanya gas-gas, karen dan sebagainya. Ya, manusia dulu Allah dah sediakan sesuatu fitrah, iaitu kayu api. Ya, daripada pohon-pohon yang hijau yang kering, dijadikan sebagai bahan api untuk memasak, memanggang, dan untuk memanaskan badan. Digunakan daripada bahan-bahan itu. Siapa yang menjadikan? Yang kamu sendiri tiba-tiba kamu nyalakan. Siapa jadikan pohon tu? Siapa jadikan kayu tu? Itu soalan dia. Ya. Baik, ayat 81. Awalaisa dan adakah tidak? Allazi Tuhan yang khalaqa telah menciptakan ia as-samawat akan langit-langit, wal arda dan bumi, biqadirin yang berkuasa, ala atas, an bahawa, yahluqa ia ciptakan, mislahum seumpama mereka. Bala, bahkan sebenarnya. Wahwa, dan dia, al-khallaqu, yang maha pencipta, al-alim, lagi maha mengetahui. Innama, sesungguhnya tidak lain,
amruhu urusannya. Iza apabila aroda telah berkendak ia syai'an akan sesuatu an bahawa yakula ia berfirman lahu kepadanya kun jadilah fayakunu lalu ia jadi fasubhana maka maha sucilah allazi Tuhan yang biyadihi di tangannya malakut kerajaan-kerajaan bracket pemerintahan kulli syai'in tiap-tiap sesuatu wa ilaihi dan kepadanya turja'un kamu dikembalikan. Ulang ulang balik ayat. Okey, terus. Ya, baik semula ya. Awalaisa allazi khalaqas samawati wal arda. Dan adakah tidak Tuhan yang telah menciptakan ia akan langit-langit dan bumi. Biqadirin yang berkuasa ala an yahluqa mislahum atas bahawa ia ciptakan seumpama mereka. Tuhan jadikan langit dan bumi lagi besar daripada manusia dan jin. Ya, adakah dia tak berkuasa? Ya, untuk menciptakan kembali orang yang sudah mati, ia dihidupkan semula. Adakah Allah tidak berkuasa? Bala, bahkan sebenarnya. Wa huwal khallaqul alim. Dan dia maha pencipta, lagi maha mengetahui. Tidak boleh disangkal. Innama amruhu, sesungguhnya tidak lain urusannya Allah ya. Iza arada syai'an, apabila telah berkendak ia akan sesuatu, an yakula, bahawa ia berfirman, lahu, baginya, atau kepadanya, kun, jadilah. Jadi kalimah Allah, bila dia naknya berkendak untuk menciptakan, menjadikan sesuatu, perkataannya hanya kun, jadilah. Fayakun ni, lalu ia jadi. Maknanya, ya apa yang dikendaki oleh Allah, lalu ia jadi. Jadi kun itu adalah kalimah Allah. Ya, jadilah. Ya. Jadi, ya, kalau ya orang ya mengamalkan
ilmu-ilmu, contohnya ya ilmu kun fayakun macam tu, ilmu kun fayakun. Ya, jadi dia nak buat sesuatu, dia nak tumbuh orang dan sebagainya, contohnya dia katakan kalimah kun fayakun. Jadi ya, tahu tak kesalahan dia apa kat situ? Ya. Nah, kalau nak tukar kalimah, dia tak menukarkan kalimah. Tapi apa kesalahan? Kesalahannya, syaitan telah menyesatkan dia. Ya, dan ya, dia tidak menyedari bahawa dia sudah jadi Tuhan. Sedangkan kalimah ini khusus untuk Allah. Kata Allah, jadilah. Fayakun, lalu ia jadi. Oh, kita pula jadi Tuhan. Nak buat sesuatu, kita katakan nak apa? Buat sesuatu atau melakukan sesuatu, kita katakan kun fayakun. Jadi kita nak jadi Tuhan. Ini dah kesesatan yang kita tidak sedari, walaupun kita tidak mengubah kalimah itu. Ya. Itu dikatakan dalam Quran ni ada ayat-ayat khusus. Ayat-ayat khusus ni kita tidak boleh gunakan ayat itu untuk kita. Contoh macam kalimah kun, kalimah Allah ni kun fayakun, jadilah lalu dia jadi. Ini khusus untuk Allah. Begitu juga dengan doa Nabi Sulaiman, ya Allah, berilah aku satu kerajaan yang tidak ada lagi di alam ini. Itu pun khusus, doa khusus surah Nabi Sulaiman. Kita tak boleh minta doa macam tu. Fasubhanallazi biyadi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Maka maha sucilah Tuhan yang di tangannya kerajaan tiap-tiap sesuatu, dan kepadanya kamu dikembalikan. Yang memiliki segala sesuatu ini adalah Allah, dan kepada Allah juga kamu akan dikembalikan nanti. Kepada mereka yang tidak mempercayai hari kebangkitan, tunggulah sampai Allah ambil nyawa mereka. Pada masa itu barulah mereka nak sedar. Rupanya mereka sudah tersasar begitu jauh. Terutama kepada mereka yang menolak keras ajaran Allah Ta'ala ini. Mereka menolak Al-Quran, menghina Al-Quran, menafikan adanya hari kebangkitan. Jawablah nanti di sisi Allah Ta'ala. Mampu tak dia nak menjawab di sisi Allah Ta'ala? Pada masa itu, hinalah orang-orang yang sebegini. Maka tamatlah surah Yasin pada malam ini. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita dapat manfaatkan bersama.